3, 2, 1, go, action. Kita jalan ke apa? Ah, tak apa, just take, buat santai-santai. Saya akan rekod. Okay. Saya candid je. Gitu. Jadi tak edit nombor 2 eh. Okey, tak apa bang. InsyaAllah. Terima kasih banyak. So banyak. Ada fotografer yang lain. Nak tengok abang ni tengah fokus sikit. Okay. In 3, 2, 1, go. Tengok kamera. Jalan je. Go. In 3, 2, action. Okay, terus aim. Okay, nice. Okay. Okay, dek. Jom kita berambil sini. Okay. Thank you.